kita mengalu-alukan kehadiran adik panel kita yang pertama. Alhamdulillah, selamat juga sampai ke sini. Walaupun dari jauh, nampak lagi kelihatan bau-bau Johor itu. Saya ingin mengambil peluang ini untuk memperkenalkan ahli panel kita yang pertama ini, walaupun sampai atas akhir, tak apa. Beliau ialah seorang pemegang ijazah sarjana muda dalam bidang mekanikal dan bahan dengan kepujian dari University of Eastern tahun 82. Kemudian menyambung pengajian dalam bidang master dalam MBA dari University of Hull sini tulis Hull. Dia khilaf ke? Khilaf dalam pronounce eh? Ya. Tak apa, nanti kita rujuk lawyer untuk kes ni ya. Tengah-tengah malam macam itulah kan, baik. Kemudian nak backing juga kan. Kemudian beliau juga mempunyai diploma dalam bidang pengajian Islam dari UKM tahun 84, dan sehingga sekarang telah pun menghasilkan sebanyak lebih kurang 30 buah buku. Walaupun sibuk dengan pelbagai tugas, sempat lagi menulis buku. Bukan satu, bukan dua, dan bukan tiga, 30. Kita yang tak sibuk ni, beli cukup lah, walaupun tak sempat tulis dan baca. Dan beliau juga merupakan Presiden GYM dari tahun 90 sampai tahun 99. Oh, campur semula ni kan. Ini bayar ni. Kemudian juga diberikan pengiktirafan di peringkat antarabangsa. Antaranya ialah tahun 2001, Amnesty International telah memberikan anugerah khas di atas sumbangan beliau dalam mempertahankan hak asasi manusia. Pada tahun 2007, beliau juga diberikan penghormatan untuk melancarkan Amnesty Report bagi peringkat Malaysia. Dan beliau juga telah diundang oleh pelbagai pihak di London, Belfast, Jakarta, Tehran, Cape Town dan juga Afrika Selatan. Tak, di bahagian lain, di kawasan Afrika Selatan. Untuk menyampaikan ucapan beliau di samping, pernah juga ditemubual oleh stesen-stesen radio dan juga TV dan juga sebagainya. Dan yang penting yang telah kita umumkan tadi, beliau merupakan salah seorang yang ada pengalaman yang sangat-sangat berharga, yang tak ramai berpeluang merasainya. Graduan ISA, nampak lagi best itu di bajunya, mansuhkan ISA. Kita berikan pusingan ini untuk beliau. Saya lihat beliau sudah pun cukup rehat, dan kita lihat dan kita ingin mengambil dan mendengar pula apakah pandangan beliau tentang isu yang kita bincangkan malam ini. Malam ini kita bincangkan tentang satu Malaysia menentang keganasan, dan saya yakin YB juga setuju dengan slogan itu. Dan kita yakin bahawa usaha untuk menentang keganasan ini perlu mendapat sumbangan dan juga kerjasama di antara pelbagai pihak, termasuk pihak pembangkang yang diwakili malam ini oleh YB. Dan di Selangor beliau merupakan salah seorang ahli kerajaan. Bagi pandangan YB, yang mewakili kerajaan Selangor dan juga yang mewakili PR Pakatan Rakyat, apakah komitmen dan juga keyakinan pihak PR yang boleh diberikan kepada rakyat jelata malam ini dan juga yang lainnya dalam usaha untuk membasmi ataupun mencegah keganasan ini? Ataupun apakah pihak PR juga nanti ataupun pihak
kerajaan Selangor juga akan menggunakan kaedah yang sama yang digunakan oleh kerajaan sekarang dalam usaha untuk menangani keganasan ini. Kerajaan Malaysia sekarang itu. Dipersilakan Wabi Syari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Yang berbahagia, saudara moderator Dr. Muhammad Asri, saudara Hisham, yeah, yang berhormat Zuraida dan rakan-rakan sekalian. Saya cakap terus terang. Boleh? Persoalan paling utama di dalam isu terorisme pengganas ini definasi. Kerana definasi terorisme ini terlalu longgar dan dia merupakan satu bidang kuasa yang didominasi oleh pemerintah dan penguasa. Sebagai contoh, ketika mana Amerika mahu pengaruh Rusia berkurangan di Afghanistan, mereka menaja golongan yang dipanggil Mujahidin dengan berbagai-bagai kemudahan, peralatan, kemudahan kewangan, sokongan ketenteraan militer dan sebagainya, hingga mewujudkan satu base yang cukup kuat di Pakistan. Dan apabila berjaya Mujahidin di Rusia, sedang mereka dapati terdapat 2,000 RPG berada di tangan Mujahidin. RPG ini cukup canggih, yang mana letak daripada on the arm you can shoot helicopter. Jadi masa itu timbul isu teroris dan mereka diburu. Usama bin Laden dijadikan satu gergasi raksasa yang cukup menakutkan, mengerunkan. Hingga hari ini tidak dapat ditangkap, mustahil. Begitu juga apabila Malaysia berada, Melaya berada di bawah pegangan Jepun, maka SAS Special Air Service diwujudkan bagi menaja golongan yang asal-usulnya daripada PKM, Parti Komunis Melaya, dengan segala peralatan teknologi guerrilla warfare. Bahkan di antara guerrilla warfare yang paling canggih yang wujud pada zaman moden adalah di Melaya pada masa itu. Dan mereka berperanan dalam mengusir British daripada, mengusir Jepun, mengalahkan Jepun, melumpuhkan Jepun dalam hutan di bandar. Dan apabila Jepun kalah dalam Perang Dunia Kedua, mereka tinggalkan Melaya. Golongan ini yang sama diburu oleh British, dinamakan bandit. Jadi perbezaan bagi saya adalah dalam definisi moden, terrorists are those who have bombs but without bombers. Maknanya kalau dia ada bom tapi dia tidak ada kawal terbang untuk mengukuhkan bom, dia teroris. Tetapi kerajaan, dia ada bom dan dia ada kapal terbang, boleh gugurkan bom di Vietnam, boleh gugurkan bom di Kemboja, di Laos, di Afghanistan, di Iraq, dia bukan pengganas. Dia kerajaan demokrasi. Ini definisi. Ketika mana saya ditahan IAC kali kedua, dihantar ke Kemunting. Definisi tak tahu nak namakan kami ini apa. Tapi saya nampak dalam satu pampangan kategori orang yang ditahan di bilik tahanan, pejabat tahanan di Kem Kemunting itu ada namanya PPA, Pertubuhan Pengganas Antarabangsa. Tiga orang, orang yang baik-baik. Bila kita siasat balik, rupanya mereka ni ditahan di atas tuduhan sebagai penganut Syiah. Itu belum Wahabi lagi tu. Itu Syiah.